Bang. Wow. Wih, baik si Arya Haiman. Jangan bang, saya malu lah kalau masuk stream. Saya cerita pasal Arya Haiman tiba-tiba stream apa? Arif, Nirvana Arif tu. Arya Haiman siapa lah? Yang main JDT tu. Macam mana sepeh? Oh, Arif Haiman. Mana ada sama lain abang. Betul bang. Ada lain-lain sikit. Cuba pusing dari tepi macam ni. Ha, dia lain ke tu? Wih. Rancangan apa ni? Rancangan buat apa tu? Buat apa tu? Kami main Ome. Ya ke? Ya. Alah bestie, tipu. Lah, ada orang cakap muka kau macam Bin Laden. Ya, yeah. Cuba rap sikit. Hey, mana boleh? Bang, saya dah banyak kali dah kena panggil Bin Laden bang. Yeah. Mereka seluar masuk gua. Cepat. Cepat lah Lan, tolong lah Ejah lah. Tolong lah Lan. Cari di mana ada. Woi gila buruk dulu Lan, buruk dulu lah jendel Lan. Majlis di. Amarano. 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 Mana Amarano? Papa sombong ke? Woi sejak-sejak kerja ambil ke mak, buat IC orang ni, Australia. Woi nak. Pakat serima kat kan? Tak. Tadi saya nampak akak tadi. Betul. Kat Facebook ke? Kan? Lah tak percaya pula. Aduh. Apa? Gila lah Lian ada orang banyak. Apa? Anak anjing. Lihat. Anak anjing. Contoh-contoh anak anjing. Taubat bro, taubat. Silo. Dekat. Kenapa ni? Power Rangers kan betul lah. Alah comelnya. Tengah kelas. Ustazah mengaji. Tak boleh skip kan? Skip dosa tau. Benda. Faik. Faik Mendesa. Faik Sabar Jaya. Faik Sabar Faik. Ah, okey. Okey.